Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang membuat analisa untuk forex trader. Jadi apa khabar semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan yang baik. Jadi untuk kali ini saya ingin membuat video tentang bagaimana cara untuk kita menandakan zone SNR, zone SNR. Okey, jadi sekiranya anda masih lagi macam baru lagi dalam dunia forex ni, jadi pembelajaran ini amatlah penting untuk anda ketahui. Jadi untuk meneruskan kita punya video ini, sebelum kita teruskan, bagi mereka yang belum subscribe channel kita, mohon subscribe, dan bagi mereka yang sudah subscribe channel kita, terima kasih banyak-banyak. Jadi moga video untuk pembelajaran kali ini bermanfaat untuk anda semua. Okey, bagaimana caranya untuk kita menandakan zone SNR? Ini cara yang saya lakukan. Okey, caranya adalah kita ada SNR. SNR adalah support dan resistance. Okey, secara asasnya anda kena tahu apa itu support dan resistance. Support adalah suatu benda yang menghalang harga untuk turun lebih jauh, iaitu harga lantai lah, harga lantai. Dan resistance pula adalah harga bumbung, di mana price ditahan. Kalau dia ditahan, yang menghalang harga untuk naik lagi tinggi. Saya bagi contoh sekarang ni, contoh macam keadaan di kawasan ini. Contoh di sini kita ada support di sini. Jadi apabila price turun masuk ke kawasan support ini, price tidak dapat menembusi zone support ini dan dia naik ke atas. Jadi zone ini adalah zone yang menahan harga untuk turun lebih jauh. Okey. Manakala kalau resistance pula, zone yang menahan harga untuk naik lagi tinggi. Sebagai contoh di area sini, apabila price naik ke atas dan dia turun balik, maka membentuk resistance. Dan price patah balik ke atas, cuba untuk naik lagi tetapi tidak dapat melepasi zone resistance ini. Jadi dia turun semula ke bawah. Jadi zone atas ni telah menahan harga untuk naik lagi tinggi. Okey, jadi saya harap anda faham tentang asas kepada SNR. Dia berfungsi sebagai harga lantai dan harga bumbung. Kadang-kadang saya menggelarkan dia sebagai mambang tanah dan mambang langit. Okey. Jadi berbalik kepada pembelajaran kita, bagaimana caranya kita hendak menandakan zone resistance ini. Okey. Okey, cara yang saya selalu buat, saya akan gunakan tool objek kat sini. Saya akan gunakan rectangle untuk menandakan zone. Sebagai contoh, di area atas ini kita ada resistance. Okey, resistance. Jadi kita akan ambil daripada shadow yang paling tertinggi sampailah ke open price dia. Okey. Jadi sini merupakan zone. Jadi zone resistance ni adalah zone yang menahan harga untuk naik lagi tinggi. Tujuannya adalah untuk di sini akan menjadi kawasan untuk kita melakukan sell. Okey. Maksudnya kawasan ini kita akan sell. Sell ini akan valid selagi zone itu tidak dapat dipecahkan. Maksudnya price tidak dapat melepasi zone ini yang kita tandakan menggunakan rectangle ni tadi. Contoh ini yang paling tertinggi dekat shadow dia. Sinilah kawasan dia yang menahan harga. Kalau dia dapat melepasi zone ini, makanya setup sell kita tadi secara automatiknya adalah terbatal. Okey, itu untuk sebelah atas lah. Cara tanda dia, ambil shadow yang paling tertinggi dan
yang seterusnya sampai di close price. Sini ada close price kat sini. Boleh juga letak di open price dekat sini open price CS ini pun boleh juga dekat sini. Jadi sini merupakan kawasan kita akan melakukan entry sell. Okey. Kadang-kadang dia ada gap kat situ kan. Dia ada gap. Jadi boleh saja sama ada di sebelah tepi dia ke ataupun di sebelah bawah dia sikit pun boleh juga sikit saja beza dia. Tak kisah pun. Okey. Itu pada bahagian atas. Okey. Cara kita menanda dekat bahagian bawah pula kat sini contoh sekarang ni price telah pun menurun. Jadi dekat sini kita ada zone support kat sini. Jadi kita tandakan. Jadi ada kemungkinan price akan berpatah balik semula dekat sini. Okey, jadi kita tandakan di shadow yang paling terendah dia kat mana. Sini ada kan. Sebelah sini. Ni shadow ni. Sini. Jadi kat sinilah yang menahan harga untuk turun lebih jauh. Kawasan support dia tujuan dia menahan harga untuk turun lebih jauh. Kalau zone ini dipecahkan, maka dia akan turun lagi mencari support yang seterusnya. Di mana kita ada support seterusnya di mana? Di sini. Zone support seterusnya. Okey. Jadi kita tandakan. Macam saya ajar tadi, macam mana nak tandakan. Daripada shadow yang paling terbawah sampailah ke body dia. Yang tempat dia open. Yang ni CS ni open dia. Okey. Ataupun yang sebelah tu pun boleh juga tadi boleh juga, tak ada masalah. Jadi kita tambahkan sikit menggunakan horizontal line ni supaya kita tahu berapa price dia. Senang untuk kita melakukan entry. Kita tandakan juga dia punya shadow supaya kita tahu kat mana kita nak letak stop loss kat mana kita nak cut loss ke apa kan. Jadi begitu cara dia. Okey, contoh dekat sini tadi, di sini ada support yang kita dah tandakan menggunakan triangle tadi. Okey, kita tandakan sikit dengan menggunakan horizontal line. Okey. Begitu caranya untuk kita marking zone. Ini merupakan video yang cukup kira macam paling detail lah untuk anda belajar bagaimana nak marking zone ini. Okey, biasanya saya marking zone di major zone. Major zone ni biasanya terdiri daripada time frame di H4 ke atas. H4 ke atas biasanya dikategorikan sebagai major zone. Yang minor zone biasanya digunakan di TF-TF yang kecil seperti H1, M30, M15. Okey, caranya sama saja. Cara kita nak tanda tu pun sama saja. Konsep dia pun sama juga. Contoh macam kalau kita seorang scalper kan, scalper boleh gunakan TF M5. Jadi kita tandakan menggunakan M5 pun boleh juga. Konsep dia macam mana pun tetap sama juga dia kalau kita nak entry tu kita kena ada SOP kita. Macam saya, SOP saya contoh macam saya cuba sell nanti dekat area resistance ke atas ni, zone resistance atas ni. Okey, saya akan sell ini akan valid selagi dia tidak dapat melepasi zone ini. Kalau dia dapat melepasi, maka setup sell tadi secara automatiknya telah pun batal. Kita boleh cut loss ke ataupun kita letak stop loss siap-siap ke, macam itulah. Okey, contoh macam kat bawah ni kita jumpa ada support. Jadi kita boleh buy, buy ini valid selagi dia tidak dapat breakout zone yang kita tandakan ni. Selagi dia tidak dapat melepasi 4119 ni, makanya buy kita masih lagi valid lah. Maksudnya kita boleh lagi buy, tak ada masalah.
boleh buy lagi sebab dia tidak dapat melepasi. Kalau dia dah dapat lepas, maka buy kita tadi secara automatiknya telah pun terbatal. Jadi apa yang perlu kita buat, kita tunggulah zone seterusnya di sini, ataupun dia akan membentuk zone yang baru. Zone baru kita boleh try lagi, tak ada masalah pun. Okey, baik. Jadi saya rasa itu sahaja video untuk hari ini, iaitu video tentang bagaimana hendak marking zone SNR. Saya harap video ini bermanfaat untuk anda, sehingga saya mengambil kesempatan ini pada hujung minggu ini untuk buat video ini supaya kita tak kelang kabut lah. Jadi senang sikit untuk kita belajar, kita punya minda pun lebih clear. Saya harap video ini bermanfaat. Sekiranya video ini bermanfaat, jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe bagi mereka yang belum subscribe lagi. Jadi saya rasa itu saja daripada saya, CJJFX. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.